hari ni seorang kurikulum dekat Sate Sedap UK Hai. UK apa? Perdana. UK Perdana, okey. Yang ni sate ayam besar sangat. Yang ni sate daging besar. So, ni kuah dia. So, kita try yang ayam. Sekejap, mula penuh sebab besar. Sekejap. Minat sate, patut datang dan try. Okay, bye. So siapa-siapa nak makan sate, suka makan sate, boleh datang Sate Sedap dekat UK Perdana. Okay, bye.